أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين امين تبركات امام العلامه شيخ ابو القاسم القشيري Semoga Allah تعالى rahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Tokoh kita yang ke-70. Al-Imam Al-Allamah Abu Usman Sa'id bin Salam Al-Maghribi. Wafat pada tahun 373 Hijriah. Dia merupakan syekh satu-satunya di masa ni yang paling adil. Yang belum pernah ada bandingan bandingannya sebelumnya bersahabat dengan Ibn Katib, Habib Al-Maghribi dan Abu Amri Az-Zujjaji. Dia juga pernah bertemu dengan Nahra Juri dan Al-Imam Al-Lama Ibn Sa'id dan lain-lainnya. Meninggal dunia di Naisabur. Dan meninggalkan wasiat supaya disolati oleh Imam Abu Bakar bin Furah. Ya Allah Ta'ala Anhumah Di antara mutiara nasihatnya Yang pertama takwa adalah berhenti pada batas larangan Tidak meremehkan dan tidak melampaui batas yang kedua, barang siapa yang lebih mendahulukan bersahabat dengan orang kaya. Daripada orang miskin, maka Allah akan mengudinya dengan kematian hatinya. Muslimin dan muslimat dan penonton rahmati Allah sekalian. Tokoh kita pada pagi ini seorang ulama yang asalnya daripada Tunisia. Sebelum berhijrah ke Mekah, kemudian menetap di Naisabur dan wafat di sana. Seorang yang amat zuhud, bahkan mempunyai kekuatan firasat serta kehebatan karismatik. Kata Imam Abdul Qasim Al-Qushairi, beliau ialah orang yang tidak mampu disamakan dengan orang lain. Dan seorang yang keras latihannya atau disebut dalam bahasa Arab riyadhah. Riyadhah satu istilah menunjukkan mujahadah, kesungguhan dalam ibadat kesungguhan yang menunjukkan keinginannya untuk mencapai kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan beliau kata Imam Zahabi merupakan imam yang diikuti. Yang dicontohi akhlak dan juga tutur katanya. Bahkan ketua sufi pada zamannya, Syekh Sufiyah. Dan beliau mempunyai karamah-karamah yang tersendiri bagi menunjukkan kemuliaannya. Dan ketika ke mana hampir kewafatannya, beliau mewasiatkan kepada Awaka bin Furaq radhiyallahu ta'ala anhu untuk disolatkan jenazahnya. Di antara kata-kata mulianya yang dituru yang diturunkan kepada kita, yang ditinggalkan. Yang pertama katanya, Takwa itu tiyal wukuf ma'al hudud. Iaitu terhenti pada sempadan Allah SWT. Ini yani perintah dan larangannya. La yukassiru fiha tidak dia mencuaikannya atau meremehkannya. Walaya ta'addaha tidak dia melampaunya. Seolah-olah beliau ingin memberitahu takwa itu umpama kita berada pada satu garisan. Di atas satu garisan tidak keluar daripada garisan tersebut walaupun seinci. Garisan yang dimaksudkan ialah al-awamir wan nawahi, perintah dan larangan. Bila mana seorang itu benar-benar menjunjung perintah Allah, maka itu orang bertakwa. Bila mana seseorang itu benar-benar meninggalkan perintah Allah, meninggalkan larangan Allah, maka itu orang bertakwa. Maka takwa itu berada pada sempadan perintah dan larangan maka menjadi kewajiban orang beriman untuk mengetahui apakah perintah Allah dalam hidup mereka sama ada perintah itu bersifat khusus atau bersifat umum bersifat khusus ini perintah-perintah fardu ain yang bersifat umum ini perintah-perintah fardu kifayah ada perkara yang menjadi perintah khas untuk diri kita seperti semayang jumaat sebagai contoh khas untuk kita seperti menuntut ilmu. Ada perintah bersifat umum. Kita boleh buat ataupun tak boleh buat. Namun tidak boleh ditinggalkan semuanya seperti solat jenazah. Itu fardu kifayah. Pengurusan jenazah. Maka orang beriman kesibukan mereka untuk tahu apa itu perintah Allah. Dan apa itu larangan Allah. Orang yang hidup tidak mengetahui perintahnya pasti akan dengan mudah meninggalkannya. Orang yang hidup tidak mengetahui larangan Allah pasti dengan mudah melakukannya. Oleh kerana itu kalau kita tak tahu apa perintah Allah maka kita tak akan mencapai takwa. Dan kalau kita tak tahu apa larangan Allah maka kita tak akan mencapai takwa. Wa imam perintah dalam hal yang berkait ibadat. Perintah yang berkait dengan muamalat, jual beli sebagai contoh dan perintah-perintah yang berkait dengan perkara yang disebut sebagai siasat dan politik. Semua orang Islam dia kena tahu perintah ini. Sebagai mereka yang jahil tentang perintah jihad. Rajin ibadat tapi meninggalkan jihad. Maka orang ini tidak bertakwa pada Allah. Kerana itu kita ingin melihat asas takwa sebenar telah dibentuk oleh baginda SAW. Rasulullah ialah contoh takwa orang beriman. Lalu kita tengok apa Rasulullah buat. Perintah yang nabikan yang berkait dengan kekeluargaannya, yang berkait dengan persahabatannya, berkait dengan peperangan, berkait dengan ekonomi. Maka semuanya Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tunjuk. Nabi pergi ke pasar. Nabi beritahu orang pasar apa yang menjadi kesalahan dalam perniagaan. Maksudnya ia takwa tapi jangan orang salah faham ada orang dia kalau sebut takwa dia nampak masjid. Lalu di pasar bukan takwa. Di padang bukan takwa, di medan hiburan bukan takwa. Dan setiap perkara ini ada perintah Allah dan larangan. Kalau orang nak berhibur, apa di perintah Allah pada hiburan? Dan apa larangan dia? Maka timbulah kelompok yang tak faham takwa. Dia rajin solat. Dia buat hal-hal yang maklum. Solat Jumaat, pula raya. Tapi dia melanggar perintah Allah dan hal yang lain. Dalam politik sebagai contoh. Jahir dia tentang politik. Sehingga dia memberi kekuatan kepada orang kafir. Menguasai orang Islam. Jahir dia tentang ekonomi. Sehingga dia langgar, dia melakukan riba. Dia melakukan muamalah muamalah yang bertentangan dengan Islam. Ini maksud takwa. Sempadan dia kena tahu perintah dan larangan. Yang kata beliau lagi, Siapa yang mendahulukan bersahabat? Kita disebut dalam bahasa Arab man athara sahbat al-aghnia ala mujalasati al-fuqara ibtalahu Allah Taala bi mautil qalbi. Siapa yang mendahulukan berkawan dengan orang kaya dengan meninggalkan orang miskin, maka pasti dia akan dibalai oleh Allah dengan mati hati. Baik, seringkali kali kita lihat seolah-olah sufi macam benci orang kaya. Tak suka harta. Seolah-olah. Walau hakikatnya tidak begitu. Bukan benci pada orang kaya. Bukan benci bersahabat dengan mereka atau harta. Tapi kebanyakan yang memiliki harta mula lalai dan cuai dan sombong. Serta takabung. Ada orang kaya, dia sombong dengan kekayaan. Ada orang kaya pula, dia humble. Tapi dia sombong dengan Tuhan. Mayang tidak. Ngaji Quran tidak. Dia tak buat perintah Allah yang bersifat khusus. Dia bagus dengan orang. Dia jumpa orang kaya-kaya, dia tawar-tawar dengan orang. Rendah diri. Tapi dengan Tuhan, dia sombong. Dia tak pernah beri masa dia dengan Tuhan. Maka dekkan dua penyakit ini yang berlaku pada orang kaya. Yang pertama, dia panggil Al-Kibur. Yang ini sombong. Yang kedua, Raflah. Lupa. Leka dia. Sehingga dia menyangka macam hati ni dah cukup menyelamatkan dia. Jadi e, kalau kita kawan dengan dia, dan mendahulukan kawan dengan dia, maka berlaku ketidakseimbangan dalam diri kita sendiri. Akhirnya kita mungkin kena salah satu penyakit itu, sombong atau ghaflah. Tapi kalau kita berkawan juga dengan orang-orang yang dia sebut orang miskin. Miskin di sini, kita sebut dalam sufi perkataan fukara, bukan miskin yang tak ada duit itu. Ialah para sufi. Kalau sufi menggelarkan diri mereka orang-orang miskin. Ketika mana orang melihat miskin itu hina, mereka melihat miskin itu mulia. Dari sudut apa? Kebergantungan pada Allah. Tak bergantung pada mata benda. Maka kalau kita orang miskin, kita tak kawan. Orang-orang tasawuf, kita tak kawan. Orang baik, kita tak kawan. Bahkan kita mendahului orang kaya, hati kita mungkin mati. Mungkin mati. Sebab saya dah sebut orang kaya, dia dua penyakit. Ada tuan-tuan jumpa orang kaya, dia baik. Baik, tuan-tuan boleh temu dengan dia, sembang dengan dia. Tapi dia dengan Allah lalai sangat-sangat. Lalai. Kalaupun dia tak lalai secara menyeluruh antara lalai yang disebut oleh ulama, dia melambatkan. Bak semaya lambat-lambat. Lambat. Sebab so, ni banyak benda nak urus ni. Kuih banyak. Bak-bak agama, dia macam melihat asyik prioritinya, keutamaannya ke belakang. itu penyakit ini akan kenalah pada kita kalau kita berkawan dengan mereka. Sebab bila kita kawal orang kaya, seperti kita bermuamalah dengan binatang buas, binatang bisa. Hati-hati. Memanglah seronok tuan-tuan kita dapat berkawan dengan singa kan seronok. Orang tengok rare, ush, jalan dengan singa. Tapi hati-hati. Singa ini pada waktu dia benar-benar singa, dia makan semua orang. Dia pun tak kenal tuan-tuan. mana saya tengok seronok bermain dengan ular, berbelit kat leher, okey. Tapi pada hari, pada waktu, dia mungkin mematuk. Siapa sahaja, dia akan patuk. Maka itu sikap. Orang beriman hati-hati. Dan orang yang kaya, dia kena tahu bahawa penyakit yang paling biasa berlaku pada orang kaya penyakit inilah. Sombong, nombor satu. Lalai, nombor dua. Barangkali dikumpul dulu. Sombong, campur lalai. Bangkali dia ada salah satunya. Salah satu dia ada. Oleh sebab itu jangan mengutamakan. Sehingga meninggalkan orang-orang yang patut kita berkawan bagi mendidik jiwa kita. Tentang asas kita bila berkawan. Bagi menjadikan hati kita lebih tunduk. Lebih patut. Kita dah beritahu bahawa penyesalan terbesar manusia. Kerana salah pilih kawan. Ya wailata laytani lam attakhid fulanan khalilah. Laqad adallani anidzik ba'da ija' ni. Kita baca dalam surah Al Furqan. Allah Ta'ala menyebut penyesalan manusia dengan mengatakan aduhai celakanya, kenapalah aku kawan dengan dia. Kalau dahulu aku tak kawan dengan dia kan bagus. Dia telah menyesatkan aku sesudah datang ilmu kepada aku. Allah sebut dalam ayat yang lain. Al-akhillah yawma'izim ba'duhum li ba'din aduh illal mutaqim. Kawan-kawan yang berkasih sayang di dunia Ramai menjadi musuh di hari akhirat kelak Melainkan orang yang bersahabat kerana takwa Sudah kita dalam hidup ni Pelengkap hidup kita sahabat Walaupun kita kahwin Tetap sahabat kita tak boleh tinggal Kita tak mampu tinggalkan Khususnya orang lelaki lah Dia tak boleh tinggal Kalau dia kata aku kalau kahwin tak nak keluar rumah 4 bulan Kahwin petang keluar dah dia dia tak mungkin kehilang, dia tak mungkin akan biarkan sahabat. Dia perlu bersahabat. Dan persahabatan itulah yang akan menunjukkan kelakian dia. Contoh kalau orang lelaki tu, dia tak berkawan. Pakawisnya, orang kata queen control. Itu pun tengok kawan-kawan kita -kawan yang takut bini tu teruk kau ni. Ajak lepak sekejap tak boleh. Jangan-jangan bini saya marah. Oh, kita pun nampak. Ini terkeluar daripada senarai lelaki. Tanya dia punya bateri lelaki dia, kekuasaan lelaki dia tu kena charge balik. Orang lelaki sifat dia begitu. Dia berkahwin dengan mana-mana pun, dia nak sahabat. Dia perlukan sahabat dia. Itu kekuatan dan kelakian dia. Dan itulah perjalanan kelakian dia. Kalau orang perempuan tak, dia nak juga sahabat. Tapi dia mungkin menjadikan kawan, suaminya sahabat dia. Atau anak-anaknya sahabat dia tapi orang lelaki tak cukup walaupun isteri tu sahabat dia anak-anak sahabat dia nak sahabat luar Kali itu kehidupan dia kehidupan lelaki di luar Kehidupan perempuan di dalam dalam rumah maka pengaruh-pengaruh sahabat ini akan berlaku dalam kehidupan kita pasti akan berlaku sehingga nabi menyatakan almaru ala dini khalili walyanzun man yukhalil seseorang itu mengikut agama kawan dia Maka tengok siapa dia berkawan. Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi ramai kawan. Atau disebut sahabat. Jumlah sahabat Rasulullah Tengah ulama menyatakan jumlah yang pergi haji wada. Iaitu seramai 90 ribu. Setengah mengatakan bahawa jumlah yang hadir hajat hajat wada ialah seramai jumlah pada Rasul itu 124 ribu. Itu sahabat Rasulullah sahabat. Yang Rasulullah kenal mereka. Apatah lagi mereka mengenali Nabi SAW. Jadi kalau Rasulullah ni tunjuk bagaimana perlukan sahabat. Sehingga Rasulullah bila berhijrah, Nabi tak hijrah dengan isteri dia. Kenapa Nabi tak hijrah dengan isteri Ketika hijrah, Rasulullah SAW ada dua isteri. Pertama ialah Saudah binti Zuma. Allah ta'ala anha. -an. Yang kedua Aisyah. Jadi Allah Ta'ala Kedua-dua isteri Nabi SAW ini sebelum hijrah Bila wafatnya Khadijah Maka Rasulullah berkahwin dengan Saudah Dan sesuai itu berkahwin dengan Aisyah Ini dua isteri yang Rasulullah kahwin di Mekah Yang selebihnya di Madinah Dan satu yang Rasulullah kahwin di Habsyah. Iaitu Ramlah ataupun Umuh Habibah Mereka wakilnya Raja Najasyi. Maka ini isteri-isteri Nabi SAW. Tapi waktu Nabi berhijrah, Nabi suruh Abu tunggu. Ala risli kaya Abu Bakrin. Tunggu sekejap. Bila kata Abu Ya Rasulullah saya nak berhijrah. Nabi kata, Ala risli. Tunggu dulu, tunggu dulu. Kalau Abu gembira, kan dia mengetahui Nabi bagi isyarat teman. Rasulullah berhijrah dengan teman, dengan sahabat. Dengan siapa? Dengan Abu Bakar As-Siddiq, semua orang maklum. Sahabat. Untuk menunjukkan peri penting sahabat. Oleh sebab itu, siapa pun kita berkawan, dia akan beri kesan kepada hati kita. Kalau kita kawan dengan orang lalai, orang sombong, maka, maka watak kita macam itu. Kalau kita kawan dengan orang yang yang tawar, yang mematuhi perintah Allah, maka watak kita pun begitu. Aku perhatikan. Tapi kalau orang tak ada kawan, kita orang yang tak ada kawan, kita dah tahu watak dia macam mana. Orang-orang yang tidak mempunyai kawan, Artinya dia payah untuk kita bermuamalah dengan dia. Sebab kawan mengajar kita mudah bermuamalah. Senang muamalah. Orang-orang kalau tuan-tuan tengok di banyak kawan, ini mudah muamalah. Kalau jenis tak ada kawan, nak muamalah payah sikit. Maka itu pengaruh dalam kehidupan. Kemudian kata beliau lagi. Beliau menyatakan, Malish syarala bi ahwalin nas halah. Siapa yang sibuk hal orang lain, maka dia akan mensiasiakan halnya sendiri. Tentang sekalian bila para ulama' seperti bersepakat dan menyebut kaedah ini. Bila mereka menyebut tentang orang-orang yang sibuk dengan keaiban manusia, maka Allah akan butakan matanya daripada melihat keaibannya sendiri. Orang-orang yang sibuk dengan urusan manusia lain, Allah buta matanya untuk melihat urusan penting untuk dirinya yang perlu disediakan. Seolah-olah kita ni duk tengok kekurangan persiapan orang. Sumpah, kita semua ni akan musafir. Lalu kita tengok orang tu tak siap benda tu lagi, tak siap benda lagi. Kita pun marah dia, kita pun tegur. Kenapa ni tak siap ni, tak siap tu. Kita sendiri tak siap apa-apa. Sehingga waktu semuanya kena berangkat, ternyata... Kerana sibuknya kita dengan urusan orang lain, kita tak bawa apa-apa. Bukan di antara musibah besar, hari ini bila kita sibuk aib orang lain. Bagaimana kita dah sebut apa yang disebut oleh Imam Zunun Al-Misri. Orang kalau sibuk dengan keaiban orang lain, Allah buta mata dia melihat aib dia. Kalau orang sebut itu aib dia, kata, mana ada? Mana ada? butakan terus. Sama juga apa yang disebut oleh Imam Sa'id atau Abu Usman, Sa'id Al-Maghribi. Bila kita sibuk urusan-urusan orang lain, maka kita akan cuaikan diri kita sendiri, persiapan kita sendiri. Tak ini kita lihat masa kita yang kita selalu ingat, kita selalu sebut. Kita sibuk dengan orang lain lah. Setiap kali datang isu, isu tu trending, kita pun sibuk. Nak tahu banyak hal dia. Mana tak ada manfaat untuk kita. Kita nak tahu banyak. Tapi untuk kita, Bagaimana kita melihat dan menilai diri kita sendiri dalam keperluan kita mengetahui keaiman? Kita perlu ada satu kesungguhan untuk meng mengoreksi ataupun muhasabah diri apa aib saya. Dan ia perlu dirawat. Masalahnya kita tak nak tahu aib kita. Ego. Kemudian tak nak rawat. Maka ini orang-orang yang disebut sebelum ini bodoh. Dia tak tahu jalan Allah. Dia pun tak nak belajar jalan Allah tu macam mana. Dia nak tahu bagaimana dirinya ni boleh sampai pada Allah. Dan dia tak nak belajar. Dia tak tahu dan dia tak nak belajar. Bagaimana kita tidak mampu menyenaraikan keaiban kita? Ada seorang ulama. Cara dia didik diri dia. Setiap hari dia akan tengok dan dia doa pada Allah untuk tunjuk mana aib dia. Tunjuk. Dia nak tengok aib dia. Dan dia ingin mengakui aibnya dan ingin memperbaiki. Baik aib saya kalau saya cerita aib saya, saya ni payah baca Quran. Itu aib saya. Macam mana saya nak baiki sehingga saya suka baca Quran? Mungkin saya mulakan dengar Quran. Sebab saya tengok satu hari 24 jam ni tak baca Quran saya ni. Contoh, sibuk memanjang. Sibuk meniaga, yang cara meniaga. Sibuk kerja, cara kerja. Tengok hasilan baca Quran tu jauh. Sedangkan Quran tu mu'jizat. Dan membuktikan tanda orang tu bertakwa tak takwa ialah Al-Quran. Maka saya pun ubahlah. Saya pun mula dengar Quran. Saya mula baca surah-surah terpilih sebelum tidur. Sebagai contoh. Begitu saya membaiki air. Baik, apa lagi air saya? Air saya ni kedekut. Saya kena baiki air ni. Takut jadi perangai. Merugikan saya. Saya kedekut dengan siapa? Dan kenapa saya kedekut? Tuan-tuan bila kita nak jadi baik, kita kena tahu apa yang lawan pada sifat baik. Itu yang disebut oleh Abu Usman. Al-Maghribi dalam ungkapan yang lain. Seorang takkan jadi baik. Sehingga tak tahu apa yang bertentangan dengan benda baik. Untuk dilawan dengan benda tak baik. Baik ikhlas. Lawannya apa? Riyak. Baik kita pun tahu apa itu riyak. Dan apa kesan riyak pada diri kita. Boleh kita boleh ikhlas. Jadi kerajaan kita tuan-tuan catat. Bukan kita tak malu. Kalau kita tak nampak, kita cari kawan yang jujur. Tolong beritahu saya air saya kat mana. Sebab Nabi SAW ketika mana menyebut Al-Mu'min mir'atu ah akhi orang beriman cermin kepada saudaranya. Apa maksud cermin? Tata cermin ni ialah makhluk yang tak berkata-kata. Tapi dia akan tunjuk semua watak kita. Tata duduk depan cermin. Cermin yang jernih ini akan menunjukkan siapa muka kita sebenar yang kita tak nampak. Dia tunjuklah kat mana elok, kat mana tak elok. Di situlah kita akan bedak, kita akan rawat wajah kita. Bila nampak cacat. Maka orang beriman cerminan saudaranya. Cuba beritahu pada saudara kita yang baik, bukan yang cara nak cari salah kita, orang baik. Mana kekurangan saya? Maka kalau kita jujur untuk melihat kekurangan, insya-Allah Allah, Allah taala beri kita kekuatan. Itu kaedah kita dalam berubah. Bila kita sentiasa melihat bagaimana iman kita. Sehingga mereka mengatakan ini para ulama menyebut. Ini bukan kata-kata Abu Usman al-Maghribi. Ulama lain menyebut. Kemudian kita perlu melihat diri kita dalam mencari keaiman. Bila bila mereka mengatakan la takhruju min thalatha Jangan pernah kamu keluar daripada tiga perkara. Jangan pernah keluar daripada tiga perkara. An-nazar fi dinikum, lihat agama kamu, prestasi agama kamu. Bi imanikum dengan nilai iman. Lihat prestasi agama dengan nilai iman. Itu disebut aib. Aib pertama lihat pada aib pada agama. Kerana agama kita akan nanti, contohnya nanti kita dalam kubur. Bila mereka mungkin nak tanya, Madinukum ataupun Ma Rabbuka wa Madinuka. Apa agamamu? Itu agama maklum, agama kita Islam. Maksudnya, bagaimana keyakinanmu, keimananmu pada agamamu? Kita kata dia kita Islam, keyakinan kita pada agama dengan kita bawa nama Islam. Sebab itu sentiasa kita lihat agama kita dengan nilai iman kita. Ini yani keyakinan-keyakinan kita. Dan watazawud li akhiratukum min dunyakum. Sentiasa kita melihat dunia ini ruang mencari bekal. Tengok dunia. Dunia ini ruang saya cari bekal. Semua hal dunia, isteri saya, anak-anak saya. Semuanya ruang untuk saya cari bekal. Bukan ruang menjadi bebang saya akhirat kelak. Dan ketiga kata ulama, isti'anah bi rabbikum fi amarakum bihi wa nahakum bih wa nahakum anhu. Dan sentiasa kita minta tolong Allah. Pada perintah dan pada larangan, minta tolong. Pertanyaan yang saya katakan tadi tengok air. Cek air mana? Kemudian minta tolong dengan Allah. Ya Allah saya ada penyakit ego. Tolonglah saya nak buang penyakit ini. Ya Allah saya ada ni penyakit payah bangun malam. Walaupun dah tua ni patut kurang dah tidur. Payah bangun malam. Tolonglah saya ya Allah. Supaya saya boleh bangun malam. Ya Allah saya ada perangai. Perbuatan. Sebut depan Allah. Tentang masalah kita tak pernah menghitung air kita depan Tuhan untuk kita diperbaiki. Kita cuma menyebut nikmat yang kita tak ada di, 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 di depan Tuhan. Ya Allah aku tak ada benda tu lagi. Tak ada benda ni lagi. Seperti orang tamak. Yang lupa pada benda yang dia dah ada. Lalu kalau kita mengeluh depan ayah kita. Ayah kita ni dah pemurah orangnya. Baik orangnya. Lalu kita mengeluh apa yang kita belum ada. Ni. Ayah, saya hmm, ni telefon tak ada lagi ni. Telefon yang terbaru. Abang dah ada, saya belum ada. Ayah ni pemurah, ni beri macam-macam dah. Ada lagi ayah saya ni, kasut belum ada ni. Yang terbaru nak masuk Kata agak-agak watak macam tu. Watak baik tak baik. Kita duk angkat tangan. Duk kira-kira benda yang kita tak ada depan Tuhan. Ni imat. Yang ni tu dah banyak ni. Pada benda kita tak ada yang kita nampak orang lain ada. Kita pun nak lah ni tu. Tentang kita lupa untuk mengadu pada Allah keaiban kita supaya Allah baik. Cuba angkat tangan. Sungguh ya Allah. Saya ni banyaknya ai Banyaknya kelalaian, banyaknya kecuaian. Banyak dosa, Ya Allah. Lemahnya saya menghadapi ujian hidup dan syahwat. Dan terasa saya ikut nafsu. Dan saya ikut kemungkaran lebih kuat daripada saya mengimentaatimu, Ya Allah. Tolong saya, Ya Allah. Tolong. Biar kita keluar dari dunia, kita buang semua sifat jahat. Tapi syaratnya disebut oleh ulama' Isti'anah bi'rabbikum rabbikum Fima amarakum bihi wa nahakum anhu minta tolong dengan Tuhan. Kata kita tak kita kalau cerita Tuhan, angkat tangan doa, cerita nikmat yang tak ada itulah. Kita nikmat tak ada atau musibah yang kita kena. Tapi agama kita tak ngaju pada. Sebab tu agama kita takut lama. Bayangkan agama ditakut takut lama, siapa umur 60 macam tu juga agama kita. 60 ni. Masuk 70 takut, agama kita takut lama. Tak ada perangai yang berubah, tak ada kebaikan yang bertambah. Tiada kesungguhan yang dilihat. Semua nampak macam biasa-biasa. Kenapa? Orang ni menggunakan usahanya tidak minta tolong pada Tuhan. Contoh kalau dia minta tolong pada Tuhannya, seumpama Rasulullah, seumpama Allah Ta'ala mengisrakkan Rasulullah. Tuan Nabi SAW tak mampu nak israk. Rasulullah nak bergerak daripada Mekah, nak ke Baitul Maqdis, pun 40 hari. Tapi lihat bila datang pertolongan Allah, Rasulullah diangkat sampai ke langit. Yang tidak mampu dilakukan oleh siapa, siapa pun manusia sampai hari ini. Tapi istimbak peristiwa Isra, apa kata ulama? Istimbaknya ialah kembali pada Allah. Minta tolong dengan Allah. Tentang mungkin kita lihat seekor kucing, dia tak mampu menempuh jalan jauh. Tapi tuan kucing tu ambil kucing tu, masuk dalam kapal terbang, lalu pergi sampai luar negara. Jauh dia pergi. Kudrak kucing tu tak mampu. Kita pun sama. Kudrak kita tuan-tuan tak mampu nak ubah diri kita. Siapa kata <coughs> dia mampu ubah diri dia lemah. Baru nak ubah nak datang. Syawak datang. Kebiasaan datang. Sebab kita lebih selesa dengan kebiasaan. Itu kita. Kita akan biasa dengan kebiasaan. Cuba tuan-tuan tengok. Tuan-tuan biasa dengan apa? Kebiasaan. Kebiasaan saya macam ni. Kebiasaan macam ni. Tapi kebiasaan banyak kebiasaan merugikan kita. Kebiasaan-kebiasaan. Kebiasaan saya isap kalau ada mood baca, tak ada mood tak baca. Ha, itu kebiasaan. Kebiasaan saya isap kalau hari nak puasa, puasa tak nak puasa, tak nak puasa. Kebiasaan saya nak bagi duit, bagi tak nak bagi, sudah. Itu kebiasaan merosakkan kita. Kerana kebaikan kita tidak tahu bila rahmat Allah turun padanya. Lepas itu doa dengan Allah. Minta ya Allah. Aku nak berubah, aku nak jadi baik dengan diri ku aku tak mampu dengan kekuatan ku aku lemah dengan dengan pertolongan pertolonganmu ya Allah aku sampai nah, Allah tolong kita tuan-tuan kita akan sampai ini disebut oleh di ulama sebagai ahwal ahwal itu keadaan di mana Allah sampaikan kita walaupun ekologik tak sampai Ekologik saya dengan umur saya saya tak mungkin sampai di sini macam gini tuan-tuan tuan-tuan dengan keadaan sekarang agak-agak boleh jumpa raja tak lah. Logik ni tak jumpa. Jumpa tiba, -tiba jalan pun belum pasti. Kita buat tahu jadual raja lalu tiba, tiba jalan pun. Tapi bila Allah nak muliakan kita. Bila eh, kita nak dapat kemuliaan di Allah. Dia pertemukan kita. Dia pertemukan. Sehingga kita dapat bertemu. Kita ni kalau ikut kita nak melalui jalan Allah ni kita pun tak layak. Kita tak ada kekuatan. Jalan menuju Allah ini dia punya Alangannya luar biasa Allah sebut dalam Quran laukana Allah Taala nyatakan laukana safaran qasida laukana kalau sekiranya perjalanan kepada Allah ini satu perjalanan perjalanan yang mudah laukana aradan qariba safaran qasida lattabuuk tetapi ba'udat alaihim ushka Allah sebut jalan Allah ni dua sifat dia ba'udat Kemudian syukur. Apa itu bangun tak? Jauh. Sentiasa kita nampak akhirat jauh. Tapi buat dunia kita nampak dekat walaupun 100 tahu. Dekat. Saya tanah ni, saya tak jadi beli. Kenapa? Dia bukan freehold sahaja. Dia list 100 tahun. Tak nak beli saya. Kita rasa macam 100 tahun tu sekejap. Sebab tu tak nak beli. Padahal kita hidup, apa tahu? Kita melihat dunia ni dekat. Sebab tu kita cuba nak dulu. Nampak akhirat tu jauh. Sebab tu kita nanti lula, nanti lalu jauh. Itulah dia ujian jalan Tuhan. Nampak jalan Allah ni jauh. Bila Allah janjikan keuntungan, eh nampak jauh lah. Manusia janjikan keuntungan, kita pun cepat-cepat. Walaupun kena scan. Itu perangai kita. Kebila Allah menyatakan, Laukana aradhan qariba, safaran qasidah, latabang. Walaikum ba'udat alaihi musyukka wa'i Muhammad. Kalau perjalanan kepadaku ini dekat dan senang. Semua ikut kamu. Tapi dia jauh dan susah. Contoh kalau kita tahu jalan di Allah ni jauh dan susah. Jauh. Nafsu kita melihat jauh. Nafsu kita tengok susah. Kalau kita kata belajar Quran, susah lah usah tutur belajar Quran. Tapi kalau kita belajar benda ni, dia boleh pula. Boleh nak belajar dia. Tua belajar buat Quran kata susah. Tapi itulah nafsu kita. Sebab itu, tanpa pertolongan Allah, tak ada seorang pun sampai. Kita minta pertolongan. Isti'an Nabi Rabbi Tak tolong Allah. Biar nampak perjalanan dekat, dan nampak senang. Alhamdulillah Allah mudahkan. Perjalanan. Tentang kita ke Mekah. Tentang tengok ke Mekah. Mekah ni kalau kita tengok logiknya, pertama jauh-jauh. Macam mana lagi? Yang kedua, kos pula tinggi. Kos tinggi. Kemudian kita tengok pula, kita kena crowded dengan orang tawaf, sa'in. Kadang-kadang bila kita duduk kat kawasan tawaf, ada tak tempat saya? Khususnya musim haji. Musim haji ramai orang tawaf. Tekat satu penuh, tekat dua penuh, tekat tiga penuh. Orang yang mula masuk fikir Allah ada tak tempat saya? Tentu ada tempat kita. Sebab itu Allah panggil kita. Bila Allah panggil kita Mekah, maka ini panggil, panggil Allah jemputan Allah. Maka Allah dah siapkan tempat kita. Maka tuan-tuan boleh tawah, tuan-tuan boleh sa'i. Tempat tuan-tuan dah letak. Dah ada nama kita. Pergi je. Mungkin nama kita depan. Mungkin belakang tapi ada. Akhirnya kita dapat tawah. Kita dapat wukuf. Dengan mudah. Kan itu Allah Ta'ala panggil. Manusia panggil dia tak jamin tempat kita. Dia panggil kita jamuan kahwin. Dia tak jamin tempat duduk. Kalau kena kerak nasi lah kita. Balik saja. Kita ramai orang pergi mandi Balik. Kenapa balik? Ramai sangat Tak ada tempat duduk. Balik. Tapi Mekah ni. Dia punya kerak jutaan manusia. Kita tak ada tempat kita. Mesti ada. Masuk je. Ya, Terus dapat. Kena dapat tawar. Dapat sa'i. Sama macam orang lain. Ini jemputan Allah. Sebab tu bila Allah jemput kita pada jalannya. Maka Allah permudahkan kita nampak jalannya mudah dan dekat. Maka inilah dia urusan agama Allah. Minta tolong dengan Allah. Kemudian kata Syekh lagi. Beliau menyatakan. Man madda yadahu ila ta'amil agniya bi syarahin wa syahwatin la yuflu abadan wa laysa ya'zulu illa al-muttar. Siapa yang Menghulurkan tangannya kepada makanan orang kaya Dengan tamak Dengan syahwat Dia tidak akan berjaya selama-lamanya Melainkan kalau dia terdesak Menghulurkan tangan maksudnya dia Kalau benda yang orang kaya bagi ni Macam gelojoh dia Dia panggil syarah Yang syahwat Pernah seronok Maka dia tak akan berjaya Melainkan kalau terpaksa Kan kita tentang seronok Dong orang kaya beri benda tu, benda, benda, ni. Kita macam cenderung dan kadang-kadang menimbulkan sifat tamak Ada dah pun kata tak ada. Jadi tamak. Takut apa takut. Eh, kenapa nak beri? Orang yang beri akulah. Alah kita dah ada ni. Tapi tamak kita. Maka ini panggil syarah. Maka dia tak akan percaya. Kaedah kita tuan-tuan mudah. Orang nak beri pada kita, tanpa kita minta, kita ambil. Orang beri pada kita kalau kita dah ada, kita tak nak. Saya dah ada lah. Eh saya nak bagi awak buah durian. tak, eh saya dah ada. Maka itulah maruah. Jangan asal nak bagi, ambil. Allah ma'ilah menaikkan diniak. Ambil sebab tangan dia ni penyebab kepada pemberian pada orang lain. Dan saya kata kau, beri-beri ni kita beri orang berdasarkan kecendongan dan sayang kita pada orang. Jangan manusia beri pada orang ni kerana keperluan orang tu. Kita suka dia, kita pun berilah. Beri dia. Dan kalau kita tahu kita ni orang yang merupakan laluan pemberian orang, ambil untuk kita beri pada orang lain. Kadang-kadang kita tengok jamuan. Sebab jamuan ni. Jamuan majlis rasul ke apa-apa. Dia, dia tahu orang tu anak sebelah orang ni tak kasi. Berkat bungkus. Ni ustaz dia tahu. Anak seorang ustaz. Dia bungkus. Tak sepuluh orang makan. Ustaz ni untuk ustaz ni. Dia beri. Padahal ustaz tu tak perlu pun. Ada orang yang perlu tapi tak bagi. Kerana kecenderungan. Beginilah kecenderungan. Dan kita tak boleh paksa. Kita nak bagi ke Ustaz. Orang Ustaz ambil. Kadang daging korban. Kita nak bagi daging korban. Ada lagi orang miskin. Kita dah bagi silah setengah kilo. Ni, ni kawan rapat kita ni 10 kilo bagi. Kalau dia pun tak ada masalah. Kita bagi sekilo. Sebab dia pakai kecenderungan. Tentang kita bila orang bagi. Kalau kita lah sebab orang nak bagi. Ambil je. Untuk kita bagi pada orang lain. Ambil. Orang pergi kita nasi saya, rumah saya tak ada orang tak apa saya ambil. Saya nak pergi ke Gat. Saya nak pergi ke Jirang saya. Saya nak pergi sekian-sekian. Artinya kita jadikan kita ni sebagai perantaraan kebaikan. Kadang-kadang kebaikan tu memang banyak lalu ikut kita. Walaupun kita dah ada orang nak bagi juga ikut kita. Bagi, bagi, bagi. Maka jadikan kita sebagai laluan untuk orang lain dapat. Itu tak apa kalau kita nak terima. Saya so, orang bagi apa, saya ambil. Nanti saya akan berilah pada orang tu. Berilah pada orang ni. Kadang atau kalau kita ni jenis macam saya ingat bila guru kami cerita. Dalam budaya kita baca talking dapat payung, dapat pinggang, budaya kita. Kami tak upah dia bagi talking ambil pinggang, ambil payung, ambil kain perekat. Kalau orang baca talking sehari empat kali tu, berapa banyak kain perekat dia tu. Bagi, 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 bagi. Maka dia jadikan sebab dia untuk beri pada orang lain untuk beri pada orang lain beri. Kadang-kadang kita ni jadi tak pakai kaiplekat, orang bagi juga kaiplekat, kaiplekat, kaiplekat. Tengok satu almari kaiplekat. Kita ambil untuk beri pada orang lain. Ambil, saya ambil saya bagi. Bukan ambil kita simpan, biar macam tu. Kalau kita tak pakai kaiplekat, kita pakai seluar, contoh. Jadi kalau orang bagi saya ambil, tapi niat saya nak beri. Saya tak perlu, tapi saya nak ambil untuk beri orang. Eh, itu tak apa. Tapi kalau kita nak ambil dan kadang-kadang kita tak perlu, Maka ini bukanlah maruah orang beragama. Bukan kita dengan patut bercakap saya tak nak, saya tak pakai kereta dekat. Tak beri ke orang lain lah. Kalau kita cakap macam tu, siapa sudah dia tak beri ke orang lain. Sebab dia nak beri ke kita juga. Ni ada perangai orang kita macam tu. Maka kita pun tak payah basi-basi, ambil je. Ambil. Lalu kita pun fikirlah nak beri pada siapa yang memerlukan. Maka ini bagaimana cara muamalah kita. Dan orang yang mendatangi orang kaya dengan jiwa tamak. Maka orang ini tak akan berjaya dalam hidup. Tamak. Semua benda dia nak, nak, walaupun dia dah ada. Maka okay, jiwa tamak. Maka okay, orang ini tak berjaya kata Imam Abu al-Maghrib. Katanya lagi. Kulub. Man asara ala taqwa syai'an hurrima taqwa. Siapa yang mengutamakan sesuatu lebih daripada ketakwaannya, Allah mengharamkan dia daripada kelazatan takwa. Maksudnya orang yang dalam hal perintah Allah diutamakan hal perintah lain. Dalam hal larangan Allah diutamakan larangan orang lain. Maka Allah menghilangkan kelazatan takwa pada ini. kita sentiasa prioriti kita pada perintah Allah, pada larangan Allah. Tapi manusia hari ini kalau manusia larang cepat dia ikut. Tapi kalau Allah larang maka dia buat alasan. Larangan manusia dengan mudah dia mematuhinya. Perintah manusia dengan mudah dia mematuhinya tapi perintah Allah dia beri alasan macam-macam. Maka orang ni Allah haramkan dia daripada kelazatan takwa. Kata Syekh lagi Al-aasi khairun minal mudda'i li'anna al-aasi abadan yatrubu tariqat taubatahu, tariqat taubatihi wal mudda'i yatakhabbatu fi hibali da'wahu. Orang berdosa lebih baik daripada orang mendakwa. Kerana orang berdosa itu akan mencari jalan taubatnya. Orang mendakwa itu terus tersimpul dalam dakwaannya. Kata kita ada orang dia suka dakwa. Kemuliaan dia dakwa. Sama ada dakwa keturunan dia baik. Sehingga dakwa perbuatannya baik. Sehingga mendakwa dia ni orang baik. Dakwa. Kata Syekh, orang berdosa jauh lebih baik. Kerana orang berdosa sentiasa cari jalan taubat. Dia. Mana saya nak taubat ni? Tapi yang mendakwa kelebihan tertentu, dia sibuk nak buktikan kelebihan dia. Sibuk. Macam tengah tempat. Kalau kita kat Malaysia tak buat apa lah. Bila Indonesia, kerjaan kita sibuk, dakwa-dakwi, siapa keturunan Rasulullah? Nak ambil main list keturunan Rasulullah. Yang ni kata Habib ni bukan keturunan Rasulullah. Sebab kalau keturunan Rasulullah, mesti bermula dengan Syarif. Atau Syed. Dia bukan dengan Habib. Yang dia kata pula tak, ini memang keturunan Rasulullah. Yang dia kata setiap mereka berhujar. Akhirnya sibuk dakwa mendakwa. tuan dalam Islam, kita lihat. Kalau orang tak kata kita keturunan siapa pun, kita bukan okay, siapa. Kerana Islam tak pernah mengajar kita sibuk untuk mencari siapa keturunan kita. Tapi kesibukan kita bagaimana menjadi orang bertakwa. Tapi bila kita berada pada zaman orang mengambil mailis daripada keturunan. Dan dengan keturunan ini dia dimuliakan. Tak kira lah sibuk bongkar sejarah saya sebenarnya saya nak buat saya ni keturunan Sultan Melaka. Ha nah, setakat lah tu. So, kalau awak keturunan Sultan Melaka pun masalah. Yalah, saya nak balik semula ke Melaka ni. Nak jadi sultan. Hari ni semua kan dakwa. Kita ada pada zaman dakwa yang dakwa wali. Satu hal dakwa wali. Yang dakwa sekian dakwa. Kata kita sehingga kita disibukkan daripada beramal mencari redha Allah. Okey bergaduh ni geng-geng pendakwa. Jadi pembela pendakwa. Tapi ini dalam budaya Melayu je. Saya duduk kat Mesir. Tak ada seorang pun sibuk nak dakwa di keturunan Rasulullah. Tak ada orang. Kerana dia tahu apa tugas yang lebih utama. Kalau dia lebih alim, dia mendidik orang. Dia tak mau dimuliakan kerana keturunannya. Hassani ke Husaini tak. Itu kemuliaan. Itu bukan kemuliaan untuk didakwa aka okay, tak ada faedah dan kelebihannya tapi inilah kita berada pada zaman sebab orang masing-masing nak nampak dia mulia dengan apa yang didakwa sebab tu orang dosa lebih baik sebab orang berusaha mencari jalan taubat orang mendakwa dakwi ini dia belum cari macam mana saya nak nampak mulia akhirnya dia punya dia punya musuh yang ramai Akhirnya bergaduhlah sama-sama dia yang ni kata begini yang ni kata begini yang tak kita dah bawa buat isiqah untuk keturunan kita Dia buat isiqah keturunan dia kita kita kembali pada zaman kasta kita. Ketika mana Rasulullah SAW menyebut dengan bahasa yang ringkas, mudah. La fadla li arabiyin ala ajamiyin. Dan Nabi kata, Kullukum min adam. Wa adam min turab. La fadla li arabiyin ala ajamiyin. Semua kamu dari Adam dan Adam dari tanah. Tiada kelebihan orang Arab dengan bukan Arab. Orang merah ke atas orang hitam. Dan sebagainya. Melainkan dengan takwa. So, sibuklah para sahabat cari takwa. Hari ni kita sibuk cari keturunan. Takut saya ni keturunan Raja haji, haji ke sak? Ada keturunan ni ke? Kalau kita nak bangga pun tak keturunan. Tak ada apa pun. Kita cuma mengorek kembali sejarah jahiliah kita untuk berbangga. Sebab tu kata Rasulullah di antara penyakit umatku yang tak habis. Ialah cuba berbangga dengan keturunan dan menuduh keturunan orang lain. Sebab kita tak kira kita ni orang Jawa ke orang Batak ke. Kalau usaha kita untuk mencari taqwa, itulah kemuliaan kita. Saya tak kisahlah kalau orang kata saya keturunan pangang ke. Ni ataupun ni orang asli hotentuk ke. Biarlah apa nama ujakong ke. Kalau saya mencari taqwa, saya jauh lebih mulia. Maka kita mencari kemuliaan, bukan mencari keturunan. Tapi orang dunia sekarang sibuk dengan mencari keturunan kerana mereka nak ambil kelebihan metalisma yang keturunan. Tuan-tuan kita sebut je saya keturunan macam ni. Awak percaya, percaya tak percaya sudah. Ha, senang. Tapi hari ni kita nak dakwa biar orang percaya. Kali kita sekarang kita khas mendakwa ialah keturunan saya. Bahan ni kita ni. Apa faedahnya? Baik sekarang kita yang beri panduan orang. Macam mana kita nak jadi orang baik, orang soleh. Dia kita sekarang kita, kita mendakwa keturunan kita. Ya, eh, faedahnya tak banyak. Ini polemik tentang keturunan yang di akhir zaman masing-masing nak tunjuk siapa mulia. Dan kalau Rasulullah SAW menunjukkan kepada kita suatu benda yang jelas. Ini Bila bin Rabah. Orang hitam yang pertama panjat Kaabah dan melakukan azan. Rasulullah SAW suruh Bila pergi panjat Kaabah. Azan. Untuk beritahu bahawa Hatta Bilal kemuliaannya jauh lebih mulia daripada Kaabah itu sendiri sebagai orang Islam yang bertakwa. Sehingga Quraisy kata, ni gagak hitam mana pula suruh panjat atas atas Kaabah. Main gagak hitam. Dia kata pada Bilal. Tapi inilah kemuliaan Bilal. Sehingga Muawiyah dan pemuka-pemuka pemimpin-pemimpin yang nampak memeluk Islam. Keturunan Quraisy. Bila mereka melihat Bilal didahulukan oleh Nabi SAW. Kalau takwa. Lalu mereka berkata, itu Bilal kan bekas hamba. Keturunannya bukan apa-apa. Kita Quraish. Kenapa tak dilayangnya kita? Lalu kata Muawiyah, Memang kata Abu Sufyan. Memang salah kita. Waktu Rasulullah ajak beriman. Kita lah paling lambat sekali. Dia dulu. Kita yang memilihnya lambat. Ini bila dulu masuk Islam. Maka dia berhak dapat kemuliaan itu. Akhir orang Quraish yang lambat masa gigit jari. Melihat bagaimana Rasulullah memulihkan kelompok-kelompok hamba. Kerana mereka pertama menerima Islam tak anak ini bila terobah naik atas ke Allah melakukan azan. Untuk menunjukkan kamu orang Quraisy pun tak dapat kemudian panjat ke Allah. Kerana kemudian itu diasaskan dengan takwa kepada Allah. Maka bila contoh manusia bertakwa. Walau keturunannya keturunan Ethiopia, Habshi. Orang kulit hitam. Tak ada keturunan siapa-siapa. Tak ada atuk dia yang dia nak banggakan. Tak ada ayah dia yang nak dibanggakan. Ayahnya orang tak kenal. Ayahnya dikenali sebab anak dia. Tentang kita tahu nama Bilal bin Rabah. Kenal Rabah? Rabah tak dikenali. Dikenali sebab dia ayah pada Bilal. Kerana itu. Ini itu mulianya Bilal bin Rabah. Mulia Bilal kerana apa? Taqwanya pada Allah. Akhirnya sahabat-sahabat Quraisy yang lambat memulai Islam. Terhina di hadapan Bilal bin Rabah. Akhir mereka aku. Itulah kemuliaan yang diperolehi kerana keimannya kepada keimanannya kepada Allah. Lebih dahulu menyahut dan menyambutnya daripada mereka semua. Jadi tuan-tuan, polemik itu selesai. Bila kita, kita kita kita, sebut nilai sebenar di sisi Allah takwa, takwa. Maka orang, orang yang beriman melihat nilai takwa lebih penting Jadi kita ada kelompok yang disebut oleh Imam Abu Usman Al-Maghribi. Orang berdosa jauh lebih baik orang suka mendakwa-dakwi. Kan orang berdakwah tu tersimpul dan dakwaan dia. Nak buktikan sesuatu yang tak ada hasil. Yang nak dakwa jadi wali pula. Saya lah wali. kalau kita tak ada dakwah kenapa? Apa kekurangan? Kalau orang tak mengakui kita dak wali, kita tak ada masalah apa-apa. tak geng dia je semua wali. Geng dia semua wali. Kalau orang ni tak, itu bukan wali. Kami semua wali. Kita kata, awak ni syarat pun tak cukup. Bukan kata syarat wali, syarat nak jadi orang alim pun tak cukup. Nak kata wali. Tapi ini zaman di mana orang suka dakwa-dakwi. Lalu mereka terbelit dengan hujah dakwa-dakwi. Padahal kita tak boleh dakwa apa-apa. Kerja kita hilang untuk beribadat ibadat kepada Allah. Dan Allah lah yang meletakkan kita pada kedudukan apa yang Allah nak. Ini berada. Sebab tuan kita berada pada zaman dakwa dakwi Mereka pun buat gambar senarai, gambar-gambar letak orang-orang mereka. Orang dia kata, oh ini wali-wali. Kita pun belilah gambar tu kat Shopee. tok. Tengok gambar dia pun ada sekali pula. dia pun nak tahu lah dia pun hebat. Yang lain tu betul lah ulama soleh tapi tanpa gambar dia sekali tu. Tumpang, tumpang tuhe. kata orang orang tengah ni. Tumpang tubi ni ataupun tumpang kemuliaan mereka. Ada seorang hamba Allah. Dia akan pada guru kami gambar-gambar para ulama. Ya kita kenal lah gambar ulama ni kenal. Soleh. Patut letak gambar dia sekali tak? Seolah nanti disimpan, oh inilah ulama besar. Tapi kita lihat bagaimana golongan dakwa-dakwi. kita tak berani nak letak gambar kita. Tak berani nak letak gambar, tak berani nak mendakwa. Biarkan Allah SWT yang angkat kita. Ataupun sebaliknya. Tapi kelompok ini tak malu-malu. Untuk meletakkan, mendakwa. Supaya apa? Sebab dia ada keuntungan tertentu dia nak dalam urusan duniawi. Dia mahu dihormati, dimuliakan. Dia, dia mahu dunia ini datang kepadanya melalui kesusah, payah manusia lain. Maka ini bukan cara yang dia ajar oleh Islam. Kemudian yang terakhir daripada kata-kata beliau. Al-hikmah tu an-nutku bil-haq. Hikmah itu kerana seorang itu bercakap benar. Kata bila seorang itu bercakap benar, lagi tinggi nilai benar dia bercakap, lagi hikmah dia. Yang dia kebijaksanaan. Kata bila kita cakap bohong, kita nak kambus balik bohong kita, akhirnya kita jadi bodoh macam tu. Bila kita cakap benar, dia menunjukkan hikmah kebijaksanaan kita. Dengan jelas. Maka siapa yang ingin hikmah, biasakan diri bercakap benar. Dan ia adalah kekuatan hikmah. Dan hikmah berdiri dengan bercakap benar. Hikmah tidak berdiri pada orang yang bercakap bohong. Maka tak ada hikmahnya daripada orang yang selalu bercakap bohong. Orang yang bercakap benar, hikmah daripada mulut dia. Nasihat daripada mulut dia. Kebaikan daripada mulutnya. Wallahu warahmatullahi wabarakatuh.